Halo, Assalamualaikum, selamat pagi. So hari ni hari kedua kita ada dekat Kuala Perlis. Aktiviti hari ni aku pusing pekan Kuala Perlis ni. Ini memang sibuk pagi dengan orang nak pergi JT. So kalau betul memang ramai orang kat belakang aku ni, semua memang nak pergi JT ke Pulau Langkawi. So aku plan maybe hari ni aku nak shooting beberapa video dekat area Kuala Perlis ni. So tu je lah, aku tak tahu lagi. So korang tunggu je apa aktiviti aku akan update dekat dalam vlog kali ni. Alright guys. Okay, so sekarang ni aku ada dekat terminal feri JT Langkawi Kuala Perlis. Ni memang ramai orang. Okay, hari Sabtu, Chinese New Year hari ni. So semua nak pergi Langkawi. So kalau korang tengok dekat belakang ni memang penuh gila orang. Tapi aku dah lama gila tak naik feri ni. Sebab last aku naik dulu masa aku kecil-kecil. The next aku pergi naik flight. Ada satu lagi feri aku nak tunjuk korang. Feri ni aku lagi suka, itu feri kenderaan, Roro. Nanti aku bawa korang pergi dekat feri tu. Yang itu aku lagi prefer kalau korang nak lah. Boleh bawa kenderaan terus. Okay, jom. So sekarang ni aku ada dekat feri Roro ni. So boleh tengok ni feri kenderaan yang aku suggest. Okay, feri yang ni lagi senang sebab tak payah nak sewa kenderaan kat Langkawi. So kenderaan korang tu korang bayar untuk tiket kenderaan dengan tiket berapa penumpang. Dia charge berapa kepala. So nanti aku bawa dekat dia punya kaunter. Korang kena pergi website dia, isi borang. Lepas tu nanti korang download borang dia, and then korang kena bawa satu kaunter ni dan bagi dekat situ. So aku akan bawa korang pergi dekat situ. Okay, so ni dia punya kaunter. So basically bila korang dah dapat borang, so korang kena pergi kaunter ni. Kaunter ni dekat sebelah masjid. So nanti ada berapa, dia akan sahkan ke apa, nak check ke, finalize ke apa. Lepas korang dah bagi dokumen tu, baru nanti korang boleh tunggu. Korang kena parking kenderaan korang kat dalam masjid ni ataupun tepi jalan ni. Okay, lepas tu nanti korang boleh masuk ke feri tu. Satu hari diorang ada buat dalam dua travel time. Satu sesi pagi, satu sesi petang. Benda ni korang tak boleh datang sini walk in beli. So korang kena beli awal-awal. Seminggu ke 2 minggu ke sebulan nak pergi, korang dah kena tepas siap-siap. Alright guys, so aku prefer feri ni lah. Tu bagi aku lah. Okay. Tempat dia memang cantik kan. Kau tengok ni, laut, belakang sawah. Ini nama dia awesome.
hari ni ada pertandingan mancing kat sini, kat area Kuala Perlis ni. Kau memang ramai gila orang. Joran beratur baik joran. Ini hadiah-hadiah aku tak tahu apa, 1,000 agak ni. Kasih subscribe guys. Please guys. Okay, sekarang ni aku nak bawa korang tengok view yang menarik. Panas-panas ni aku pergi memang berbaloi. Sebab apa? Aku tunjuk korang view dia. Memang cantik guys. Memang cantik. Korang tengok ni kan. Nampak tu guys. Nampak semua ada kat bawah tu. Ada bukit, empangan Timah Tasuh tu. Okay, so tu jalan yang aku lalu tadi. Memang agak melingkar sikit dan naik dia, tapi tak adalah tinggi sangat. Okay, so memang baloi. Okay, memang cantik. Korang tengok view ni memang cantik gila lah. Okay, kalau naik time sunrise ke, time sunset ke, memang baloi. Macam sekarang ni memang panas gila. Matahari tegak babe. Aku panas ni. So sekarang ni bila sampai tempat sini, aku of course akan keluarkan drone untuk buat drone footage. And then korang tengok je. Layan guys. Okay, so sekarang ni aku dah sampai dekat Kodiang. Okay, so aku dekat kaki Bukit Mok Cun. Aku tengah fikir sama ada nak naik ke tak bukit ni. Sebab bukit ni tak tinggi. Diorang ramai yang aku tanya pakcik-pakcik kat belakang semua. Bukit ni tak tinggi, dalam 100 meter lebih je. Tapi nak naik dia tu agak macam curam lah kan. Sebab bukit ni, kalau tengok bukit dekat situ, okay, tu bukit aku nak naik. Okay, so dia agak curam sikit, kena naik tangga yang agak tegak 90 darjah. So aku pun risau dengan equipment aku, dengan pakaian aku yang macam ni. Tapi aku rasa macam nak naik sebab dah sampai berjauh, takkan tak nak naik kan. Aku tengah berfikir, so kalau aku naik, aku hantarlah video aku lah. Kalau aku tak naik, kita pergi tempat lain je lah. Right? A few moments later. Okay, so sekarang ni aku buat keputusan untuk naik bukit ni. Sebab aku dah bayar RM2. RM2 tu maknanya aku komitmen untuk naik. Kalau korang tengok track dia tegak babe.
Aku try. Okay gang, aku jumpa kat atas. 1 hour later. Pancit gang. Baru sekejap tu, tegak gila bukit dia. Pancit gila aku. Memang tegak tu. Aku tak tipu, memang tegak. Asal aku nak simpan kamera, aku tak boleh vlog. Aku vlog kat atas je. 6 hours later. Okay gang. So mula aku naik ni, aku nak give up. Aku sampai sekarang tak nak cakap lagi. Bukit ni tak tinggi pun banding dengan bukit RM2 aku naik tu hari. Tinggi dia dah 140 meter. Tapi disebabkan nak naik dia 90 darjah babe, 90 darjah. Tapi berbaloi tak boleh aku tunjuk kau view ni. Aku rasa berbaloi, memang cantik. Tu view dia. Memang berbaloi view dia. Ada tinggi lagi, ada kat atas tu boleh naik lagi. Tapi aku rasa sampai sini sebab dia betul-betul naik tangga yang tegak 90 darjah. Kat sini pun aku dah tengok view yang cantik. So aku okay. Yang mana nak try boleh try datang Bukit Mok Cun dekat Kodiang. Aku boleh naik, mesti korang boleh naik. Macam mana dengan video tadi? Okey kan? Jangan lupa subscribe ya gang.